Oke, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. So, hari ini Made in Borneo berada di Bandar Sera. Itu apa kabar Kefe? Sebelum itu kita mengucapkan Happy New Year tuh orang-orang Sabah. Happy. Yo, jom kita tes apa yang ada di sini. Selamat datang ke cawangan kedua Warung 4 Mile Apa Kabar Cafe di Bandar Sera Telipok. So, menu terbaru daripada Warung 4 Mile, Char Kway Teow Banjir. Udang, Char Kway Teow tiram dengan kerang. And jangan lupa menu utama 4 Mile, Nasi Ayam Penyet 4 Mile. Dengan Nasi Tenggiri Penyet 4 Mile, dengan Nasi Keli Penyet 4 Mile. Masa operasi Apa Kabar Cafe di Bandar Sera jam 11 pagi dengan 11 malam sehingga 11 malam setiap hari Isnin sehingga Ahad. So, jom ramai-ramai datang tes Char Kway Teow Penang, Char Kway Teow Banjir 4 Mile and Nasi Ayam Penyet 4 Mile. Jom try. Apa-apa info boleh rujuk kepada yang info di bawah ni. Warung 4 Mile juga ada membuat catering untuk ayam penyet, biasanya untuk ayam penyet. So, apa-apa info boleh like page Warung 4 Mile, page Facebook Warung 4 Mile. Terima kasih kepada Made in Borneo kerana sudi datang mencuba menu-menu makanan, minuman di Apa Kabar Cafe. Terima kasih. Made in Borneo the best!